Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, uh, semoga anda semua tuan-tuan dan puan, puan berada dalam keadaan sihat dan wafiat sentiasa. Okay, stay safe, stay home. Alright, so hari ini saya cuba untuk buat video untuk kamu semua. Okay, uh, video khas untuk kita punya topik terakhir, Iaitu statement of comprehensive income dan statement of financial position. Okay, so as you can see here, ini adalah contoh latihan yang saya telah bagi kepada awak, okay. Sufian Hadi, uh, the owner of SH Enterprise, has directed for the four as at 31st March 2010. Okay, so step yang pertama untuk awak buat sochi. Okay, sekarang ni kita pergi pada sochi dahulu. Okay, step pertama adalah awak semua kena tengok dulu soalan. Okey, untuk soalan Sochi, soalannya adalah berbentuk imbangan duga macam ni. Okey. Seperti yang awak boleh tengok sekarang ni, ini contoh soalan Sochi dan SOFP. Okey, step pertama adalah okey, awak kena decide untuk setiap satu item yang ada dalam uh, imbangan duga ni, awak kena decide aa, uh, setiap satu item tersebut dia masuk di bahagian mana? Dia masuk di bawah komponen apa? Okey, seperti yang kita telah belajar sebelum ni, ada lima komponen semuanya iaitu asset, liability, owner equity, revenue, hasil dan juga expenses belanja. Okey, so mengikut, so step pertama adalah, okey ini adalah soalan katakan purchase and sale. Okey, purchase and sale, so awak kena decide, okey purchase and sale ni dia masuk di bahagian mana? Okay, sekarang ni awak kena decide dua statement. Okay, so kalau awak tengok kat sini, okay, yang saya telah buat ni, Okey, sekarang ni kita akan belajar dua statement. Eh. Statement pertama adalah statement of corporate income dan statement kedua adalah statement of financial position. Okay, untuk statement of corporate income, saya guna abbreviation shortcut iaitu SOCI. Yang kedua adalah statement of financial position, saya guna shortcut SOFP. Okay, so kita ada lima komponen semuanya. Alright. So lima ni kita akan bahagi kepada dua statement. Okey untuk Sochi kita akan menggunakan pakai component revenue dan expenses. Manakala lebihan lagi adalah asset, liability, owner equity kita akan masuk di bawah SOFP. Okey faham eh? Alright. Saya harap awak faham lah eh. Kalau tak faham tu buat-buat faham. Okey. So, Tengok kepada kita punya item dekat uh, yang ni. So, ada banyak item. So, awak kena decide. Katakan yang pertama. Okay, purchase and sale. Purchase and sale, dia akan masuk di bawah Sochi. Okay, statement of corporate income. Okay, uh, kita ada shortcut. Bagaimana awak nak tahu purchases and sales, dia masuk di bagian Sochi. Okay, ni. sebelum ni saya dah bagi awak punya formula kan. Okay, formula, sale, tolak, Return on sale, tolak discount, allow, dapat net sale. Okay, formula banyak tu kan? Okay, untuk formula tu, awak kena hafal. Eh. Hafal formula bermula daripada sale sampai gross profit yang tu awak kena hafal. Okay, bermaksud apabila awak hafal semua formula tu, automatically awak akan ingat purchase and sale ni di bahagian mana. Okay? Untuk formula tu, pastikan awak hafal semua item. Ada 15 item semuanya. Bermula daripada sale sampai gross profit. Okey, hafal dan ingat dia punya kedudukan sekali. Eh. Bukan hafal item saja, Hafal sekali dengan kedudukan sekali. Okey, boleh? Alright, so seterusnya. Eh. Untuk purchase and sale, kita akan masuk dalam Sochi. Return inward. Ah uh, return inward ni namanya adalah return pulangan jualan ataupun pulangan masuk. And then kat tepi ni adalah return outward. Okey. Nama lainnya adalah pulangan belian. Pulangan keluar. Okey. Nama lain return of purchase ataupun return outward. Okey. Nama uh, apa ni? Dia punya ni sama saja. Okey. Return inward adalah pulangan jualan. Okey. Manakala return outward adalah pulangan masuk. Ah, sorry pulangan belian. Okay. So, kalau awak tengok dekat purchase and sale, dia ada dua item kan? Debit and credit. Okay. So, yang debit ni adalah merujuk kepada purchase. Manakala yang credit ni adalah merujuk kepada sale. Sama juga dengan return inward dan return outward. Okay. Kalau untuk return inward, pulangan jualan, dia akan duduk di sebelah credit. Dia akan terbalik kat sini. Okay. So, Alright uh, So uh, Purchase akan duduk sini Manakala pulangan belian Dia akan duduk sini Okay, dia akan terbalik Manakala sale Sale dia akan duduk di sini Okay Dan juga dia punya pulangan jualan Dia akan duduk sini Okay, dia terbalik Alright Seterusnya Commission Receive Commission Receive ni adalah Hasil Awak dah belajar dulu kan Okay, so make sure awak tahulah Okay, commission receive adalah hasil. So, hasil, kalau awak tengok dekat format tu, hasil dia duduk di bawah Sochi. Okay, under revenue. Okey, so letaklah Sochi kat sini. Okey, sama juga dengan discount allowed dan discount receive. Okey, apabila awak dah hafal sale sampai gross profit, automatically awak akan tahu discount allowed dan discount receive ni duduk dekat mana. Awak akan tahu. Okey, so apabila awak hafal, awak akan tahu dia duduk dekat Sochi. Okey. Seterusnya rent, rental expenses, rental adalah sewa. Sewa adalah belanja. So belanja akan masuk di bawah sochi. Okey. Seterusnya advertisement, iklan adalah belanja. Sama juga masuk dalam sochi. Electricity, repair, wages and salary, printing and stationery. Okey, printing and stationery ni adalah special case sebenarnya. Okey, untuk stationery kalau jumlah dia kurang daripada RM1,000, itu adalah belanja. Tetapi kalau jumlah stationery lebih daripada RM1,000, itu adalah aset. Aset bukan semasa. Okey. Carriage inward adalah angkutan masuk. Angkutan masuk ni kalau awak hafal format tu, awak akan tahu dia di bawah soci. Okey. Interest on loan. Okey. Bunga atas pinjaman adalah belanja di bawah soci. Insurance adalah belanja di bawah sochi. Opening inventory dalam bahasa Melayunya adalah inventory awal. Dia duduk di bawah sochi. Ah, uh, bank loan, okay, pinjaman bank adalah liability, non-current liability. So dia akan masuk di bawah SOFP. Equipment adalah okay, equipment adalah asset. okay, non-current asset. So dia akan duduk di bawah SOFP machinery, machinery adalah aset. Okay, non current asset. So dia akan duduk di bawah SOFP. Debtor creditor, ha yang ni saya rasa awak oh, dah tahu dah. Okey, untuk debtor ini adalah aset. Current asset. So kalau current, current asset dia akan duduk di bawah SOCI. Manakala untuk creditor, creditor adalah liability. Current liability. So dia akan duduk di bawah S eh, sorry, dia akan duduk di bawah SOFP, okey. Sini, sorry dia akan duduk di bawah SOFP yang ni pun di bawah SOFP juga debtor SOFP untuk current asset creditor SOFP untuk current liability okey jumlah ni ada dua okey yang mana satu debtor yang mana satu creditor okey di sini adalah debtor okey okey untuk bahagian debit ni merujuk kepada asset dan belanja expenses Okey. Manakala di bahagian kredit ini adalah liability, equity dan juga hasil, revenue. Okey. Alright. Uh, seterusnya the last word, the last two cash. Cash in hand lah ni kononnya. Okey, cash cash ini adalah masuk dalam kategori asset. Okey, current asset. So di, kalau dia current asset kita akan letak di bawah SOFP. Okey 2000. The last one capital. Capital ni adalah modal. So untuk modal kita akan letak di bawah equity. Okey jumlahnya ada 50000. Okey so dekat sini ada apa ni? correction untuk bank loan. Okey bank loan ni kalau tengok soalan asal adalah 5000 tau. Tapi ada adjustment, ada pembetulan. Kita akan tulis 31910. Okey, so kalau macam dekat bawah ni, kita ada closing stock pada 31 Mac 2010 iaitu 15000 Okey, ini adalah stock akhir. Eh. Closing stock ni adalah stock akhir. Stock pada hujung bulan. Okey, opening stock kat sini adalah stock awal. Stock pada awal bulan. Okey, alright. So awak kena sediakan... Uh, Sochi nama lama dia adalah income statement. Okey nama baru dia adalah Sochi statement of comprehensive income dan balance sheet. Balance sheet ni nama lama dia, nama baru dia adalah statement of comprehensive income. Okey. Alright. So, secara asasnya apa yang awak perlu tahu adalah pastikan awak boleh asingkan semua item ni masuk di bawah Sochi ataupun masuk di bawah SOFP eh. So caranya macam mana? Okey, awak boleh refer nota yang saya bagi kat sini. Okey. Saya explain lagi sekali. Untuk Sochi biasanya kita akan masuk kat sini saya tulis ingat. Okey, awak kena hafal. Sale sampai gross profit. Ha, hafal, okey. Revenue expenses. Okey. Alright. So lagi balance tiga kan. Okey. So ada lima component, revenue expenses lah masuk di bawah Sochi. Ada lagi tiga iaitu asset, liability dan equity. Okey. So the rest of that component kita akan masuk dalam SOFP. Okey. Asset, liability, equity. Okey. Asset combine lah current stock and non current stock. Liability eh sorry. Uh, asset current asset and non current asset. Liability current liability dan non current liability, owner equity and closing stock. Closing stock ni maksudnya masuk asset. Okey, itu saja untuk hari ini. Nanti saya sambung untuk pengiraan pula.